Jika sebelum ini, lukisan mural Tree of Hope di Jalan Kelang Lama, hasil karya Fadzlan Rizan Johani pernah menjadi tarikan orang ramai, kini dia mencurahkan bakatnya sekali lagi dengan memberi nafas baharu di dinding bangunan di sebuah pekan yang terletak di Alustar, Kedah. Berusia 41 tahun, Fadzlan berjaya menghasilkan lukisan mural gergasi di pekan buah yang berukuran sepanjang 177 meter dengan ketinggian 12 meter. Bapa kepada dua orang anak ini juga dibantu isterinya, Wadina Lopi, untuk mewarna bahagian-bahagian lukisan yang mudah. Seorang pensyarah sambilan subjek elektif mural di Universiti Teknologi Mara UiTM, Fadzlan mula menghasilkan karyanya melalui lukisan mural sejak tahun 2014.